Assalamualaikum and a very good day to everyone. So for today's section, we will learn a little bit, just an introduction on how to use Desmos application. So the purpose of this tutorial, a simple tutorial, is for your assignment, okay? Because some of the questions require you to use Desmos application to sketch graph. Alright. So first, go to any browser of your choice and then type Desmos. Alright, so it's up to you. You can log in, you can sign up, but we can also use the application for free. Okay, this is the interface. When you go to desmos.com, then we can go to math tools, and there are a few applications that we can use, but we want to choose graphing calculator. Alright, so this is the interface pretty much. Okay, uh, let's say first we want to try to sketch a graph of parabola. Okay, this is the question. Consider the following equation: x squared minus 6x plus 8y plus 25 equals 0. Write down in standard form. State the shape of the graph and sketch the graph by plotting the important points. So, according to your assignment question, you are required to sketch the parabola, determine the vertex, focus, and directrix. So, from the equation, okay, you change to the standard form first. And then from the standard forms, you will get the point for vertex, and then the point for focus, and also the equation for directrix. Okay, so here we already have the answer, and we will try to plot this into our graph by using Desmos. Okay, kita nak plot the parabola, the vertex, the focus, and also the directrix. Okay, so this is the question. I mean, the graph should be like this. Okay, back to Desmos. Type in the equation. X square minus 6x plus 8y plus 25 equal 0. Okay, so here is the graph of parabola. And it's up to you. You can change the numbers here. Okay, go to setting. Here, graph setting. Okay, let's say kita nak buat step dia jadi 2. Ataupun okay, 1. Saya nak 1 je. Okay, so dia jadi macam ni kan. Tadi satu step ni 2, 4, 6, 8. So sekarang dah jadi 1, 2, 3, 4 and so on. And then ni kita nak tukar 10. Ni dia punya range lah. 10 to negative 10. Okay, kita tukar kat sini. Dan kat sini pun from 10 to negative 10. Okay, kita tengok dulu. Okay, macam ni. Okay, kalau rasa macam besar sangat, tak suka, boleh tukar balik. Katalah kita letak ni daripada negatif 5 sampai 5. Contoh, kita cuba. Okay, kita dapat macam ni. Alright. Okay, and then, kita nak plot vertex. Okay, vertex from this equation, kita dah tahu vertex dekat 3, negatif 2. Okay, go here. Nak plot 3, negatif 2. Okay, type macam ni. And then kita nak put label. Okay, bila kita letak 3, negatif 2, automatic dekat graph kita dah ada point. Okay, kita nak label. Label. This is our
vertex. So we can put vertex. Okay, so vertex. And then we want to plot the focus. Okay, kat sini kita dapat focus 3, negatif 4. So again, pergi kat sini. 3, negatif 4. Okay, and the label 3, negative 4 is our focus. Done. So we have our parabola, vertex and focus. Okay, kalau kita nak keluarkan dia punya koordinat, point the kita cuba vertex 3, negative 2. Okay. So ni kalau kita nak keluar koordinat lah dekat sini. Satu kita dah boleh tengok dari graf lah. 3, negatif 2 kan. Okay, 3, negatif 2. So ini kita nampak ini 3, negatif 4. Tapi kalau kita nak keluar juga dekat label, kita boleh tambahlah dekat label. Ni tadi kita cuma labelkan focus. Okay, kalau nak tambah, boleh tambah 3, negatif 4. Dan kita dapatlah vertex and focus. Okay, one more. We want to plot the directrix. Okay, from here, from this equation, directrix is y equal 0. Okay, back to our graph. Okay, plot y equal 0. Okay, kita dapat ni line y equal 0, the purple line. Okay, kita nak tukar kepada garis putus-putus. Okay, sekarang the purple line is solid line. Nak tukar kepada garis putus-putus untuk directrix. Okay, pergi ke ni, edit list. Okay, ni semua ada. Kita nak edit yang color purple ni. Tekan color purple. Okay, ada solid line, ada dotted line. Okay, pilih dotted line. Right, dah siap. Okay, back tadi setting. Okay, bila kita dah tukar lagi sekali, tekan dekat bulat ni. Kita nak tukar dotted line. Boleh tukar warna juga kalau tak nak warna purple, warna orange, warna hijau, biru, merah. Okay. And then tekan done. Okay, kalau nak nyorokkan macam ni. So, this is our graph. Okay, we have the parabola, vertex, focus and directrix. Okay, untuk jawapan awak, macam mana nak submit, awak screenshot lah. Okay, you can use whatever tools you want. I normally use snipping tool. So, use snipping tool. Okay. And you can submit this picture here. Okay. So, that is how to sketch parabola as your assignment question 1A. And then 1B, in the same graph, okay, they give you another equation. Okay, nak sketch pada graph yang sama. Okay, so let's say on the same graph, we want to add another straight line. So let's say the equation is 2y equal x minus 12. Okay. So, kita dah tambah satu lagi equation. 2y equal x minus 12 on the same graph. And then from the graph, kita nak state the intersection point. Okay. Ada dua intersection point iaitu titik persilangan antara parabola dan juga garis lurus ni. So, click at the intersection point. Okay, bila klik, dia akan keluar coordinate of the intersection point. Okay, so
These are the two intersection point of the straight line and the parabola. And then again, for your answer, you can screenshot. Okay, screenshot. For example, I normally use snipping tool. Okay, so you have something like this. Okay, for your answer. Okay, for you to submit. Okay, as for the next question, the topic is system of linear inequality. Okay, so a new page. For this one, I choose this question. Okay, graph the system of inequalities below and shade the visible region. So let's say the equation are y more than x more equal than 2, x plus y less than 5. Okay, kita nak sketch this graph lah dalam Desmos. So ini contoh jawapan yang kita nak. Ada dua dotted line for y more than x plus y less than 5, and we have one solid line for x more equal than 2. Okay, so kena buat dulu ni step macam ni juga. Kita tukarkan all the inequalities into equation. Okay, untuk equation 1 jadi y sama dengan x. Equation 2, x sama dengan 2. Okay, kemudian x plus y less than 5 ni kita tukarkan kepada, kita bawa x ke kanan, jadi y sama dengan 5 tolak x. Okay, kita akan sketch yang tu dulu. Okay, back to Desmos. First equation, y more than x. So, y equal x. Okay. Macam ni. Tapi the original equation is, back to the equation, the original equation is more. More. Jadi kita tahu mesti dotted line. Dotted line. Okay, macam mana nak tukar di solid line to dotted line? Tekan pada setting. Tekan pada ni, color merah. Kita pilih dotted line. Done. Alright. So this is the first equation. Second equation is x more equal to. X more equal to, kita letak x sama dengan 2. Okay, dan dia memang, okay, the blue line. Okay, dia memang solid line lah. Sebab more equal. Okay, and the third line is x plus y less than 5. Kita pindahkan x ke kanan, jadi y equal 5 minus x. Y equal 5 minus x. Okay, the green line. Okay, tapi because the inequality sign is on the less, mesti dotted line. So to change the line, go to setting. Klik kat hijau ni. Okay, tukar dia dotted. Okay, kalau nak tukar warna pun tukar. Boleh tukar warna lah. Done. Okay. So kita dah dapat lah bentuk yang lebih kurang macam ni. Kita dah ada 3 line. So macam mana kita nak sketch area yang tengah ni? Okay, mula-mula kita boleh edit dia punya, sebab kita nak sketch yang tengah ni kan. Kita boleh agak-agak lah tukar kat sini, nak jadikan step dia kepada, sekarang ni step dia 2. Tengok kan, 2, 4 kan. Negatif 2, negatif 4, negatif 6. Okay, y-axis pun 2, 4, 6. Kalau nak letak x-axis label dia x. Okay, y-axis boleh letak label y. Okay, dia bertambah y-axis, x-axis. Kalau nak ada error, boleh letak, okay, bila tekan error tu ada error pada y-axis. Ada error pada, okay, ada error pada y-axis, ada error pada x-axis. You can play around with this kan. You guys lebih advance saya rasa untuk teknologi ni. Okay, saya tunjuk sikit lah. Okay, step dia saya nak tukar kepada 1, contohnya lah. Okay, kalau tadi 2 kan, satu kotak tu 2, sekarang saya tukar satu kotak ni 1. Okay,
Katalah kita nak besarkan. Kita nak besarkan jadi macam ni. Okey. Nak sketch area yang tengah ni. Okay, first you need to determine lah. Okay, but here, okay, kita ada dua y kan? Ada y equal x, y equal 5 minus x. Kita boleh tukar y ni kepada y1. Ini y2. Kita tekan je. 1, 2, tekan automatik jadi. Ini y kan? Tekan 1. Okay, mula. Tekan 1. Okay, terus jadi y1. Ini tadi tekan je 2. Okay, jadi y2. Okay. So, awak dah determine area mana yang awak nak sketch. Okay, macam ni sebab saya dah ada jawapan. Kita tahulah kita nak sketch yang ni. So, yang hijau tadi, yang hijau adalah line Y2. Okay, hijau Y2. Yang kita nak lurus bawah kan. Okay, bila bawah, maknanya Y2 ni lebih besar. Okay, Y2 lebih besar daripada kawasan berlurit. And then line warna merah. Line warna merah ni adalah bukan lebih besar. Dia lebih besar sebab dia di atas lah. Okay, baik semula. Kawasan kita nak berlurit yang ni. Okay, atas dia hijau. Hijau ni Y2. Okay, maknanya Y2 is lebih besar lah. Sebab dia ke atas daripada kawasan yang kita nak lurit. Okay, line merah ni dekat bawah. Okay, dekat bawah. So, kita anggap dia akan, Y ni akan lebih besar daripada line merah. Okay, kawasan berlurit di atas line merah. So, kawasan berlurit more than Y1. Tapi, line hijau di atas kawasan berlurit. So, Y2 is more than kawasan berlurit. Okay, bila kita gabungkan yang tu, kita akan dapat Y1 less than Y. Y ni adalah kawasan berlurit. And then less than Y2. Okay. So, kita dapat ni kawasan berlurit. Ni tadi hijau kan? Hijau. Y lebih ni. Y lebih kecil daripada Y2. Okay, Y2. Sebab hijau dekat sebelah atas. Yang nak lurit sebelah bawah. Sebab tu dia lurit bawah garis hijau. Kemudian Y1 lebih kecil daripada Y. Y1 ni warna merah. Okay, warna merah ni lebih kecil. Sebab tu dia lurit di atas. So, kita dah dapat area ni. Okay, tapi kita nak buang yang sebelah sini pula. Nak buang yang sebelah sini, kita kena tambah untuk X. Okay, X from here. Okay, tengok. Kita nak lurit daripada sini sampai sini. So, ini X-nya adalah 2. Ini X-nya adalah 2.5. So, 2 less than X less than 2.5. So, kita dapatlah area yang kita nak lurit. Okay, this is the answer. Samakan macam ni. Okay, daripada 2 from X equal to until X equal 2.5. Kalau nak tambah plot, kita tekan kat sini. Okay, kita dapat ini 2, 2. Ini 2.5, 2.5. Ini 2, 3. Okay, kalau nak tambah these 3 points on the graph, klik saja pada point tu. Okay, boleh keluar koordinat. Okay. So, kat sini kalau tak faham, cuba play around lah. Try. Y, kalau masukkan, contoh masukkan Y2. Less than Y, less than Y1. Okay, dia akan plot sebelah sini. Salah lah. Okay, sebab tu benar-benar kena cari jawapan lah kat mana yang awak nak apa. Bukan bunda, awak nak apa ni kita panggil awak nak warnakan. Okay. Jadi, kalau Y2 less than Y less than Y1, dia akan warnakan di sini. So, ini kita tak nak lah. And then, bila kita buat Y1 less than Y less than Y2, so dia warnakan kawasan yang betul. So, kawasan berlurit ini adalah Y. Okay. Y1 ni lebih kecil sebab Y1 merah. Okay, merah ni bawah kawasan berlurit. Sebab tu Y1 lebih kecil daripada Y. Y lagi kecil daripada Y2. Okay, Y2 hijau. Sebab hijau belah atas. Kawasan berlurit bawah daripada hijau. Sebab tu Y lebih kecil daripada Y2. Then, kalau kita tak tambah X ni tadi,
Dia akan lorek semua ni kan. Sebab tu kita kena tambah kondisi untuk X. So, X pula kita nak dari 2 sampai 2.5. Okay, kenapa 2 sampai 2.5? Kita tengok point ni lah. Okay, dia punya intersection kat mana kan? Ini daripada X sama dengan 2 sampai X sama dengan 2.5. So, inilah dia jawapan untuk kawasan berlorek. Okay, so that is for question number 2. Next, for question number 3, transformation of graph. Okay, kita ambil graph baru. Okay, jangan lupa untuk jawapan awak kena screenshot lah. Up to you. Kalau awak nak jawapan awak nampak sempurna, awak nak tunjuk screenshot awak tu step by step apa yang awak buat, awak boleh tunjuk lah. Okay. Dekat sini pun kan ada keluar warna kan. Jadi bila awak screenshot, dia akan keluar dengan warna. Saya tahulah kalau awak just copy je from your friends kan, nanti sama je semua. Saya pulang balik assignment awak, saya suruh awak buat semula. Okay. So make sure you do it yourself. You can play around with the application. Okay, saya tahu awak lebih bijak daripada saya. Saya tunjuk ni pun tutorial yang very simple. You can go to YouTube, just type. Nanti ada banyak tutorial yang akan keluar. Okay, nak buat transformation of graph. Transformation of graph, saya pilih contoh soalan ni. Graph the following function using transformation technique. Okay, determine and plot the vertex and intercept if any for each graph. Okay, tapi ni soalan saya ni lah. Untuk soalan awak, dia minta awak use transformation of graph and Desmos application to sketch the graph, and then kena tunjuk step by step. Hence, state the y-intercept. Okay. Mula-mula kita nak sketch y equal x square. Y equal x. Nak square, boleh pergi sini. Square. Okay. So, ini graf yang pertama. Sebab soalan awak minta step by step, awak boleh screenshot dululah yang ni. Okay, step pertama, screenshot. Yang kedua, y equal x plus 1 square. So, y equal x plus 1 square. Okay. Merah tadi yang asal, y equal x square. And then the blue one is x plus 1 square. Okay, x plus 1. The changes is in x, positive. So, dia akan move ke kiri 1. Betul kan? Okay, kalau awak nak, ni awak boleh tukarlah step dia kepada 1. Okay, so kita nampak. Tadi dekat 0, sekarang dia move to the left. Okay, sebab positive, changes in x, move to the left by 1 unit. So, daripada 0, dia move to negative 1, 0. Okay, kalau nak screenshot, awak boleh tekan kalau merah ni. Okay, kalau merah hilang. Okay, ada biru je kat sini ni kan. Kalau tekan biru, dua-dua hilang. So, awak nak yang first, tekan balik. Okay, tu merah ada, biru ada. Okay, dan tekan balik merah. Okay, awak boleh screenshot ni. So, ini step yang kedua. Okay, step yang ketiga. Untuk C, y equal negative x plus 1 square. So, bila ada negatif ni, dia akan reflect. Okay, ini reflection about the x-axis. Reflection about the x-axis. Saya copy saja, then negatif. Okay, tengok, ni graf warna hijau kan? So, betul. Tadi biru kat sini, bila kita tambah negatif, dia reflects. Okay, untuk jawapan awak nak screenshot, awak boleh off yang biru. Okay, tekan kat sini. Okay, bila dia dah kosong-kosong ni dah tak ada kan. So, you can screenshot semua ni lah. Okay, screenshot dengan kat sebelah ni sekali. Ambil snipping tool. Make sure lengkap lah jawapan awak. Okay, so kita nampak. Ini step yang ketiga. Y equal negative x plus 1 square. So, graf warna hijau. Sama kat sini graf warna hijau. Okay. Kalau awak hidupkan balik, kita nampak semua step by step. Yang merah ni kita tahu y equal x square.
Yang biru, y equal x plus 1 square. And then yang hijau, y equal negative x plus 1 square. Dan yang keempat, y equal 4 minus x plus 1 square. So, kalau graf kita betul, kita akan dapat macam ni lah. Okay, dan kita nak plot y axis dekat negatif 1, y axis ni 0, 3. Okay, kita tengok dapat tak. 4. Okay. Kita boleh off yang lain. Off merah, off biru, off hijau. Tinggal purple saja, so betul. Okay, pergi kat sini, klik. So, y-intercept is at 0, 3. Right. And then, jangan lupa screenshot. Okay. Screenshot your graph. Tunjuklah apa yang awak nak. Okay. So, kita nampak ini step yang terakhir. Okay. Graph dia warna purple. Betul warna purple. And then, you dah plot the y-intercept. Y-intercept at 0, 3. Sama lah macam jawapan ni. Okay. Kita dapat graph intercept at 0, 3. Okay. Katalah nak plot juga x-intercept ni 1 dengan negatif 3. Okay. Back to the graph. Okay, awak boleh buat ni. Tekan sini. Okay, kita dapat negatif 3, 0. 1, 0. Ataupun cara lain. Letak negatif 3, 0. Okay. Nak labelkan dia sebagai contohnya X intercept. Okay, contoh. Okay, so you have ni. X intercept at negatif 3, 0. Contoh. Kalau tak, tekan je. Tekan pada ni, point ni, okay, awak dapat lah. Okay, kat sini negatif 1, 4, 0, 3, 1, 0, negatif 3, 0. Dan jangan lupa screenshot. Okay, untuk transformation ni dia minta step by step. Jadi, kena screenshot lah step by step. Kalau ada 4 step, ada 4 gambar. Kemudian dia minta awak plot y-intercept. So, ini ada y-intercept. Okay, kalau awak nak tandakan macam saya tunjuk tadi, okay, letak 0, 3, and then click label. This is the y-intercept. Okay, so ada ni. Okay, kita tahu ini adalah y-intercept. Alright, I think itu sahaja. A very simple tutorial on how to use Desmos application so that you can do your assignment. Thank you very much.